Aris, Aris, jalan sudah kan? Besar tu. Oh gila. Hop hop hop. Naik. Bawa tu. Besar juga monyet tu. Siapa bela tu? Teruknya mainan.
Beri main. Keluar bola pelik saya ni. Standby ni. Standby yo. Ini baby lah. Baby ada pengalaman. Tanam. Mana sih? Itu Jai. Mana Jai? Pernah kepanas kan Jai? Licin, licin. Main, lemat. Hit. Tolong, tolong, tolong. Woi, sip, geng. Cantik. Baunya itu. Gila. Atam bulat bagi pukulan BBTC 8-9. Jangan tangkap ah, tangkap. Oi. Mana? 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 Mana
Atap tabas, lapas, lapas. Sama tim kau? Atas makin meningkat bagi tukang BBTC
Power lah. Baik, Akito. Malah. Tidak berminat. Saya kawan.